Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini. Pemberian dividen ke WSP tahun 2022. Pemberian dividen ke WSP akan dilaksanakan kepada ahli pencarum berdasarkan peratus pemberian yang diberikan. Berikut ialah info penuh mengenai pemberian dividen ke WSP tahun 2022 untuk tahun keuangan tahun 2021. Untuk tarik pengumuman dividen, menurut informasi yang diperoleh daripada Facebook rasmi KWSP, Kumpulan Uang Simpanan Pekerja, pihak KWSP akan mengumumkan kadar dividen tahunan 2021 pada awal suku pertama tahun 2022, yaitu dalam pertengahan ataupun penghujung Februari 2022 ataupun awal Mac 2022. Semua ahli akan dimaklumkan mengenai pemberian dividen ini melalui media massa rasmi pihak Kumpulan Uang Simpanan Pekerja. Dividen ke WSP di bawah Akta ke WSP 1991, Seksyen 27, jaminan kadar dividen minimum adalah sebanyak 2.5% setahun ke atas simpanan ahli. Oleh yang demikian, ahli ke WSP diberi jaminan akan menerima kadar dividen seminimum itu. Manakala kadar dividen simpanan syariah ke WSP adalah berdasarkan prestasi sebenar pelaburan, patuh syariah dan tiada jaminan kadar dividen minimum. Dividen ke WSP tahun keuangan 2020, pemberian dividen ke WSP ini untuk tahun keuangan 2020 telah pun mula diagihkan pada tahun 2021. Pemakluman tersebut dibuat pada 27 Februari 2021 lepas, di mana pihak KWSP Kumpulan Uang Simpanan Pekerja mengumumkan pemberian dividen sebanyak 5.2% untuk simpanan konvensional, manakala 4.9% dividen untuk simpanan syariah. Untuk cara semakan dividen, berikut adalah panduan untuk membuat semakan. Layari www.kwsp.gov.my, tekan login, masukkan ID dan kata laluan, klik view details di bahagian dividen, dan perincian dividen akan diberikan. Semakan turut boleh dibuat melalui aplikasi iKan KWSP yang akan boleh muat turun daripada App Store dan Play Store. Sekian berita hari ini, terima kasih Malaysia kerana menonton.